Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Welcome for the new topics in Basic Engineering 3.0 Basic Civil Engineering Structure. Introduction to Analysis and Design. First, define structure. And next, differentiate between structural analysis and structural design. And then, explain purpose of structural design. Then explain design code and testing, and the last explain load acting on structure. Introduction to structural analysis and structural design for civil engineering. Define structure. Where is the position of the structure in civil engineering? Di manakah kedudukan struktur dalam bidang kejuruteraan awam? Bidang kejuruteraan awam. So, di dalam bidang kejuruteraan awam, terdapat bidang-bidang lain yang berada dalam lingkungan disiplin kejuruteraan awam. Antaranya, hidrolik, hidrologi, then coastal and harbour engineering, geoteknik, highway and transportation, and so on. So, part of disiplin in civil engineering, structural engineering. So, bidangnya yang utama ialah antaranya kejuruteraan struktur. Di belakang kedudukannya. Okay, structural engineering is concerned with the structural analysis and structural design for building, bridge, tunnel, dam and so on. So, bidang kejuruteraan struktur ni merangkumi analisis struktur dan reka bentuk struktur sama ada kepada bangunan, jambatan, terowong, empangan dan sebagainya. So, apa tujuan dibuat analisis? So, tujuan dibuat analisis ialah untuk mengenal pasti load yang dikenakan ataupun beban yang ada pada struktur tersebut yang boleh menghasilkan perubahan bentuk pada struktur berkenaan. Yang penting, successful to support and resist the load. Maksudnya, yang penting keupayaannya boleh menanggung beban yang dikenakan pada struktur tersebut. Baik, daripada situ, kita berikan definition of structure. Right. So, structure is an engineering construction that support that and impose load without notable deformation beside fulfilling its function. Maksudnya kata, struktur ni adalah satu binaan kejuruteraan yang boleh menyokong beban mati dan beban yang dikenakan tanpa berubah bentuk yang ketara selain memenuhi fungsi bagi tujuan reka bentuk berkenaan. Okay? Baik, so kita nak pastikan struktur yang kita bina ni boleh tahan beban mati dan beban hidup tanpa perubahan bentuk yang ketara lah. Okay, baik, so kita tengok. Type of structure. Type of structure divide by two. Mass structure, frame structure. Mass structure depend on its mass to support load. Bermaksud, struktur ni dibina bergantung kepada bahan yang digunakan untuk menahan beban berkenaan. Contohnya empangan. Empangan menggunakan tanah sebagai bahan untuk menerima beban. Ha, so, dia dianggap sebagai mass structure. So, tanah tu sendiri yang direka bentuk untuk menanggung beban. So, berbeza dengan frame structure. Frame structure, structure built according to specific component. A component that carry load transfer it to another component and continuously. Bermaksud, beban yang dikenakan akan berpindah daripada satu komponen ke satu komponen yang lain, daripada bumbung hingga ke dalam tanah. Tu perbezaannya. Mass structure, frame structure. Baik, frame structure dipecah kepada dua, iaitu superstructure, substructure. Mana-mana binaan struktur yang berada di atas permukaan tanah dianggap sebagai superstructure. Manakala struktur yang dibina di bawah permukaan tanah dianggap sebagai substructure. Baik, ini untuk frame structure. Ha? Seterusnya, classification of structure element. So, dalam frame structure nanti, dia ada beberapa element. Yang penting, important for a structural engineer to recognize the various type of element. So, seorang engineer perlu mengenal pasti dengan betul, dengan tepat jenis-jenis element yang ada dalam bangunan yang berperanan memindah beban yang akan dikenakan. Okay, so elemen yang pertama,
So, elemen yang ada pada bangunan termasuk trusses, beam, column, shear structure, steel rod, connection element. So, semua ni mesti berada dalam sebuah bangunan. Mari kita tengok secara detail. Structural element bending structure. So, structural element for bending ni merujuk pada beam lah. So, beam yang dikenalkan beban di dalam sesebuah bangunan. So, mari kita tengok. Beam. Type of beam. Depend on how they are supported. First, cantilever ataupun rasuk julur. Okay. Yang kedua, simply supported. Rasuk tersokong mudah. Yang ketiga, overhanging, iaitu rasuk juntai. Yang keempat, continuous beam, iaitu rasuk selanjar ataupun rasuk yang berterusan. Dan yang lain-lain tu bergantung pada jenis support sistemnya lah. Okay, ada yang fixed, end, cantilever dan sebagainya. Baik. Ni adalah jenis-jenis beam lah. So, beam ni tengok kedudukan dia. Ground beam, upper beam, roof beam, cantilever, overhanging dan sebagainya. So, banyak kategori dia. Right. Yang seterusnya, compression structure. So, compression structure merujuk kepada kolom ataupun tiang. Okay, apa pula? So, classification of kolom. Jenis-jenis klasifikasi tiang. So, bracing kolom, unbracing kolom, iaitu tiang yang dirembat dan tiang yang tidak dirembat. So, rembat dan tidak dirembat ada fungsi yang tertentu. Okay. So, tiang tu sendiri dipecahkan kepada dua lagi, iaitu slender column, short column. Macam mana kita nak tentukan slender ataupun short column? So, bergantung kepada nilai yang kita kira. So, di sini ditunjukkan slender column and short column for bracing column and unbracing column. Okay. Next, trusses. Trusses adalah sebuah kekuda bumbung. So, penggunaan jenis kekuda ditentukan berdasarkan jenis reka bentuk yang dibekalkan kepada pada engineer. So, on rutera bergantung kepada reka bentuk bangunan daripada arkitek. So, pemilihan trusses bergantung kepada jenis bumbung yang disediakan. Okay, baik. Seterusnya, tension element. Structure. So, biasanya merujuk kepada kabel lah. So, kabel sama ada jambatan, bumbung, ataupun laluan tertentu, flyover dan sebagainya. Okay, baik, tu tension element. Okay, kemudian shear structure. So, setiap elemen ataupun struktur bangunan ada shearnya yang tertentu. Untuk syllabus kita, shear hanya merujuk pada beam. Walau bagaimanapun, shear juga berlaku di tempat lain. Contoh, shear pada beam, shear on slab, shear on columns dan shear on wall. Okay, next. Differentiate between structural analysis and structural design. Apakah perbezaan di antara analisis struktur dan reka bentuk struktur? What is structural analysis? Apa itu yang dimaksudkan dengan analisis struktur? Right. So, structural analysis is the determination of the effect of load on physical structures and their component. Bermaksud, analisis struktur ni adalah penentuan kesan beban pada struktur fizikal dan komponen yang berada di situ. So, structural subject to this type of analysis include all that must withstand load, such as building, bridge, vehicle, machinery and so on. Right? So, bermaksud struktur ini boleh menanggung segala beban yang dikenakan, sama ada beban tu terdiri daripada bangunan, jambatan, kenderaan, mesin, perabot dan sebagainya. Okay. Structural analysis incorporated of structural analysis incorporated to the field of applied mechanics, material science and applied mathematics to compute a structure's deformation, internal force, stresses, support reaction, acceleration and stability. Maksudnya, struktur ni mesti boleh ditentukan berdasarkan aplikasi estetik, mekanik, sains bahan dan sebagainya untuk menentukan perubahan bentuk. Daya yang dikenalkan, tindak balas
support sistem dia dan kestabilan struktur berkenaan. Okey, ini adalah salah satu metod yang digunakan semasa analisis. Yang penting, kita ingin menentukan berapa jumlah moment maksimum, shear, torsion, deflection dan sebagainya. So, di peringkat kita ni lebih kepada moment maksimum and shear. Ini adalah bentuk this is impact of force on structure or material. So, kita ada tension, compression, bending, buckling, shear, torsion dan sebagainya. Right? Right. Ini adalah type of failure in beam. Rasuk yang dikenakan, beban akan gagal. So, gagal ada dua peringkat di sini, iaitu gagal shear dan gagal pada moment. So, ni ditunjukkan bentuk beam yang gagal. Di peringkat di sebelah atas beam, dianggap sebagai compression, manakala di sebelah bawahnya ni berlaku tension. Jadi, bagaimana kita ingin mengatasi kedua-dua isu ni, compression dan tension pada beam. Next, what is design? Okay, apa itu reka bentuk? Okay, design is an optimization process of all the requirements to produce a whole that is efficient, economic and aesthetically acceptable. Maksudnya, reka bentuk ini adalah proses mengoptimumkan keupayaan untuk memastikan struktur kita tu selamat, ekonomi dan bentuk ataupun nilai yang boleh diterima. Estetikal ni nilai-nilai kecantikan lah. Maksudnya tidaklah terlalu besar ataupun tidaklah terlalu kecil, tapi memenuhi kriteria seperti yang ditetapkan dalam reka bentuk bangunan oleh arkitek tersebut. So, yang penting reka bentuk tu mesti selamat, ekonomik dan cantik untuk dilihat lah. Okay, baik. So, structural design pula. So, structural design can be defined as an mixture of art and science, combining the engineer feeling for behavior of a structure with a sound knowledge of the principle of statics, dynamics, mechanics of material and structural analysis to produce a safe economical structure. Right? So, maksudnya reka bentuk struktur ni dia lebih kepada dianggap sebagai gabungan seni dan sains lah, sains dan seni, dengan harapan untuk mengetahui lah tingkah laku struktur yang kita nak bina ni menggunakan prinsip-prinsip dalam pengiraan lah, statik, dinamik, mekanik dan sebagainya, yang penting untuk menghasilkan sebuah struktur yang selamat ekonomi sebagaimana yang diperlukan untuk memenuhi tujuan reka bentuk berkenaan. Okey, so kita nak pastikan kita akan gunakan semua kemahiran yang ada dalam bidang kejuruteraan agar produk kita ni ataupun structure kita ni diselamat ekonomi dan memenuhi lah tujuan dia dibina. Okey, baik, seterusnya structural design. Once bila kita dah dapat lah sebuah bangunan yang diberi oleh arkitek, daripada situ kita akan tentukan jenis load yang akan dikenakan, fungsi bangunan, kegunaan dan sebagainya. So, daripada situ kita akan estimate anggaran dia punya load yang akan dikenakan. Selepas kita buat estimate, kita pun analysis to determine the maximum moment and shear for design. Sebelum kita reka bentuk, kita buat analisis dulu untuk mendapatkan moment maximum dan shear maximum bagi tujuan reka bentuk. And then, design of section and reinforcement. Okay, so kita dah mula mereka bentuk kedudukan besi dan bilangan dia tu sama ada pada slab, beam, column, wall and so on lah. Okay, selepas kita dah design, di peringkat akhir itu kita akan buat production of arrangement and detail drawing and bar schedule. Maksudnya kalau dah kita dah tahu dah jenis besi, bilangan kedudukan dan sebagainya, so kita akan keluarkan satu table ataupun drawing yang lengkap mengandungi semua maklumat ni ataupun dipanggil shop drawing untuk tujuan operasi lah. Okay, mari kita tengok ah. Contoh, ni bangunan arkitek bina. Arkitek nak bina rumah sebegini, so dia bagi kepada engineer untuk review. Selepas review tu kita akan tengok lah kedudukan dia, panjang, tinggi dan sebagainya pada bangunan.
iaitu kedudukan bilik-bilik dan sebagainya. Baik. So daripada sini kita akan mulakan proses rekam untuk menggunakan standard method yang tertentu lah. So antara standard methodnya kita ada reinforced concrete design to BS8110. Ni yang kita pakai sebelum ni lah. Okey, yang sekarang ni yang moden sikit orang dah mula pakai Euro Code 2, tapi tak apa. Euro Code 2 kita akan belajar kemudian. Buat masalah sekarang ni kita tumpukan pada BS8110. Okey. Selepas dah dibuat reka bentuk, so kita akan hasilkan structural drawing. Ha, ni dah reka bentuk struktur dah lengkap ni. Dan dah boleh digunakan untuk tujuan pembinaan. Ini pandangan atas dia, pandangan plan dia, dan ni detail plan dia. So detail plan ni menunjukkan bilangan besi, panjang besi yang diperlukan, berapa dia punya saiz dan kedudukan. Okey, jika dapati kita tidak dapat mentaksir plan ni dengan baik, tiada masalah jika kita panggil engineer reka bentuk untuk menerangkan kedudukan besi-besi ini. So tidak ada masalah. Daripada sini, selepas kita faham macam mana plan kedudukan besi dan sebagainya, bolehlah kerja-kerja pembinaan dimulakan sebagaimana yang diperlukan dalam lukisan lah. So dan drawing kita tu. Baik. So, apa beza analisis dan design sekali lagi? Yang penting, analisis structure need to determine prediction of the performance. Okay, analysis versus design. Apa beza analisis? Apa beza design? Structural analysis is the prediction of the performance. Okay, so kita cuba meramalkan kedudukan ataupun keupayaan beam menanggung beban. Yang penting, kita dapatkan shear force dan moment maksimum. Sama ada point load ataupun uniform distribution load ni samalah. So, yang penting kita dapat shear dan moment. Selepas kita dapat shear dan moment, barulah kita akan gunakan input tersebut untuk tujuan reka bentuk. So, semacam sepanjang reka bentuk tu nanti, kita akan determine the size and arrangement. Maksudnya, size besi, bilangan besi, jenis konkrit yang digunakan, semua tu ditentukan di dalam reka bentuk struktur. Baik. Ni contoh reka bentuk sebuah empangan. Okey, ini bukan mesh structure, ni frame structure, iaitu struktur empangan bagi menahan air, iaitu hydrostatic load. Okey, daripada sini kita akan buat analisis yang pertama. So berat tembok tu sendiri pun akan jadi isu. So hydrostatic load jadi isu, kemudian bearing capacity of soil pun jadi isu. So semua force yang ada ni kita akan kira lah. Rx, Ry, resultant force, moment, shear dan sebagainya. So daripada sini dapat segala maklumat ni kita akan pindahkan ke structure design. So semasa di structure design ni kita akan masukkan bilangan besi, jenis besi, kedudukan besi, konkrit yang digunakan, semua lengkap. So bila dah ada benda ni, kita dah mula membina. So under construction lah. So dengan harapan boleh menjalankan fungsi. Ada tak risiko empangan ini runtuh? Ada. Tetap ada. Jika kita gagal mengambil kira analisis dengan betul, design dengan betul, jika gagal hasilnya kemungkinan empangan ni boleh runtuh. Kesannya, inilah akibatnya jika runtuh. So bangunan boleh runtuh, empangan boleh runtuh, jambatan boleh runtuh, semua struktur boleh runtuh jika tidak dianalisis dan direka bentuk dengan baik. So hak ni kena berhati-hati sikit. Okay, baik. Next, explain purpose of structure design. Maksudnya, terangkan tujuan reka bentuk struktur dilaksanakan. Baik, mari kita tengok. Can we build a building without design? Bolehkah kita bina bangunan tanpa reka bentuk? Jawapannya boleh. Iaitu kita boleh bina bangunan hanya berdasarkan andaian. Iaitu kita ada dead load, live load. Maksudnya kalau di peringkat biasa ni kita tengoklah berapa orang yang akan duduk bangunan tersebut, berapa lama dia nak guna bangunan tersebut. So kita cuba predict tanpa reka bentuk. Okey, walau bagaimanapun
Ada risiko tak? Tetap ada. Bangunan yang dibina tanpa reka bentuk yang sesuai ada risiko. Contoh. Ini contoh yang berlaku. Apabila datang saja banjir ataupun hydrostatic load, habis dibawa arus. Ini risiko yang kita ada. Okey? Boleh bina? Boleh. Tetapi ada risiko yang tertentu. Baik, mari kita tengok. Ini contoh stesen minyak yang dibina dengan reka bentuk. Jika kita tengok, bentuknya pun ringkas. Ha, tiangnya pun kecil, dinding pun tak ada. Okey, wall tak ada. Yang ada cuma kolom and beam saja. Okey, tapi bangunan ni kategori di reka bentuk. Kesannya, apabila banjir, duduk kekal di situ, di tempatnya. Hinggalah banjir itu surut. Sebab apa? Bangunan ni walaupun ringkas, tetapi dia kategori bangunan yang direka bentuk. Ah, desain betul. Okey, so duduk di situ. Ini lagi satu. So bangunan sekolah. So bangunan sekolah untuk tujuan pendidikan saja. Kalau berlaku banjir, di situlah ramai orang berkumpul. Dan kemudian ada lagi hydrostatic load yang berlaku. Tapi runtuh tidak? Tidak runtuh kerana di situ ada analisis dan reka bentuk yang betul. Di samping faktor-faktor keselamatan yang akan kita bincangkan kemudian. Baik. So, kita kena ingat, semasa mereka bentuk, terdapat dua jenis force yang biasa berlaku, iaitu physical force dan environmental force. So, physical force, kita ada dead load, impulse load, traffic load, hydrostatic load, earth pressure. Walau bagaimanapun, untuk syllabus kita, kita cuma ambil dua saja, dead load, impulse load. Baik, kita juga ada environmental force. Okay, kita ada wind, earthquake, wave, flood, fire, pollution and so on. Right. Ini contoh, earth pressure sentiasa berlaku pada struktur substructure. Struktur yang dibina di bawah permukaan tanah ni ada tekanan yang berlaku. So, semakin hari benda semakin berubah sampai akhir sekali hingga gagal lah. Okey, ini yang kita takut. Baik, kita juga ada fire. Fire ni api yang boleh menyebabkan kegagalan struktur. Macam mana boleh gagal? Maksudnya struktur yang kena api semakin lama, makin mengembang dan akhirnya kolab lah. Ini kita takut. So, bolehkah bangunan untuk tidak terbakar? Bangunan akan terbakar. Tetapi bangunan yang direka bentuk, masa untuk kolab semasa terbakar ni nanti, kita boleh panjangkan dia punya hayat kebakaran dia tu. Okay? So, kita ada wave, current, tidal pada struktur yang terdedah pada air lah. Okey, struktur tepi laut, di tengah laut dan sebagainya. So, kita ada ombak, kita ada arus dan kita ada pasang surut yang boleh mempengaruhi keupayaan struktur. Okey, baik. So, kita ada kesan angin yang jika kena berlebihan, dia boleh menyebabkan runtuh lah. Angin kita boleh guna untuk tujuan reka bentuk, tak ada masalah. Tapi pada kadar yang tertentu. Jika lebih, inilah kesannya. So, kita ada juga earthquake, gempa bumi. Gempa bumi kita memang takut lah. Tapi bersyukur negara kita tidak berlaku kesan gempa bumi yang sebegini teruk. Okay? Baik. So, purpose of structural design. So, in the final analysis, there are two most important purpose of which the design engineer must ensure in the design provided. First, safety on structure. And the second, deformation of the structure under normal loading condition. Maksudnya, pertama sekali, engineer kena pastikan bangunan tu selamat. Dan yang kedua, jika berlaku perubahan bentuk, tetapi perubahan tersebut masih berada dalam kawalan pada kadar yang boleh diterima. Okey? Ini contohlah. Ada bangunan yang kita dapati telah retak dan sebagainya. So, kita panggil pakar untuk menilai. Ini kerosakan struktur ke ataupun bukan struktur? Macam structure ni, beam, kolom, okey, apa nama? Beam, kolom, trasa. Okay, structure. So, wall bukan structure. Walau bagaimanapun, kita akan pastikan struktur tersebut selamat ataupun tidak oleh engineer. So, macam mana engineer buat? Pertama, dia pergi tengok. Dan yang kedua, dia akan buat pengujian tertentu. Daripada sini, dia akan decide. This bangunan will be collapsed and ataupun tidak lah. Okay, dia akan tengok bangunan tersebut. Tapi janganlah tunggu sehingga bangunan retak sampai macam ni. Ini dah kira gagal. Kalau tunggu lagi, sangat membahaya. Okey, bergantung pada keadaan lah. So, kadang-kadang benda tu tak perlu engineer pun. Kita tengok pun kita dah tahu. Sebab serviceability dah memang out dah. Cuma tunggu nak collect saja lagi. So, kita takut lah. Okey, next.
explain design code and testing standard according to BF8110, iaitu dia kata terangkan kod reka bentuk dan standard ujian mengikut BF8110 lah. Okey, so apa berlaku? So design code and testing according to BF8110. First, permission slash design. Okey, kita menggunakan reka bentuk berdasarkan reka bentuk tekanan yang dibenarkan. Okay, biasanya kita based on limit state lah, elastic limit. Okey, design code and testing standard according to BF8110. So yang pertama sekali kita nak reka bentuk sesebuah bangunan berdasarkan reka bentuk apa? Reka bentuk tekanan yang dibenarkan. Design stress within the elastic limit, iaitu mereka bentuk bangunan berdasarkan elastic limit, punya hard elastic limit, iaitu contohnya besi lah. Besi kita ada dua, elastic dan plastik. So kita reka bentuk berada dalam zone elastic, ditambahkan dengan safety factor yang akan bincangkan kemudian. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, limitistic design, iaitu reka bentuk dalam keadaan hard tertentu lah. So load and strength of material factor with partial safety factor. So masa kita reka bentuk ni mesti berada dalam zone hard yang dibenarkan lah. So hard yang dibenarkan ni kita ada tiga. Pertama, ultimate limit state, iaitu hard muktamad, di mana keadaan ni berlaku kita akan pastikan reka bentuk yang dibuat sehingga bangunan tersebut ataupun struktur tersebut runtuh ataupun tumbang. Okey, oleh itu struktur perlu direka bentuk supaya cukup kuat, stabil dan kukuh. Tu yang pertama, ultimate limit state. Yang kedua, serviceability limit state, hak keboleh khidmatan. So keadaan ni berlaku di mana menyebabkan struktur menjadi tidak sesuai, tidak selesa untuk digunakan disebabkan oleh keretakan, pesongan, gegaran yang berlebihan lah. Okey, tu serviceability. Yang seterusnya, yang ketiga, specific ataupun special limit state ataupun hak khusus keadaan kerosakan ataupun kegagalan yang berlaku akibat daripada pembebanan ataupun punca yang luar biasa seperti gempa bumi, letupan dan sebagainya. So itu limit state design. Okey, so limit state design tu, dalam limit state design tu kita ada material yang digunakan. Okey, kita ada dua, konkrit dan steel. Okey, konkrit, the compressive strength of the most is the most important property of concrete. Okey, limit state design. So dalam limit state design ni kita akan gunakan dua jenis material, iaitu pertama concrete dan keduanya steel. Okey, concrete, the compressive strength is the most important property of concrete. The characteristic strength that is the concrete grade is measured by the 28 days cube strength. Bermaksud kekuatan mampatan bagi konkrit ni biasanya akan mencapai kekuatan maksimum pada hari yang ke-28 bagi tujuan reka bentuk lah. Okay, so grade konkrit ni banyak. Okay, kita ada grade 15, grade 20, 25 dan sebagainya. So bangunan direka bentuk based on grade konkrit. Kita tengok kegunaan bangunan tersebut. Jika bangunan tersebut menanggung beban, semakin tinggi beban, semakin tinggilah grade konkrit yang digunakan. So contohnya grade C20 ataupun M20. Bermaksud kekuatan dia ialah 20 Newton per mm square pada hari yang ke-28. So unitnya Newton per mm square ataupun Pascal. Ini bab konkrit. Seterusnya, besi, characteristic strength of steel reinforcement. Okay, so steel reinforcement divide by 2, mild steel, high steel. Kalau mild steel, dia pakai simbol R, kekuatan ciri dia 250 per mm square. Kalau high steel, dia pakai simbol Y ataupun T ataupun H bagi Euro code, dan kekuatannya ialah 460 Newton per mm square. How to determine between two types of steel, mild steel, high steel. For mild steel, jika kita tengok besi yang digunakan tu licin, okay, besi bulat yang licin. Manakala high steel, besi bulat tetapi berbunga di sekeliling dia tu. Itu maksud besi tegangan tinggi, high steel. Okay, so ini adalah bentuk struktur
yang kita nampak apabila dikenakan beban. So, bila beban dikenakan, beam kita cenderung untuk berlaku diffraction ataupun buckling. Okay? So, ini kesan buckling lah. So, permukaan atasnya compression, permukaan bawahnya tension. Jadi, bagaimana kita nak mengatasi isu ini? Jika dibiarkan deflection berterusan, boleh menyebabkan kegagalan. Jadi, apa yang kita buat ialah kita masukkan besi. Kebaikan pada konkrit, mampetan. Kebaikan pada besi, tegangan. Jadi, ruang mana yang kita boleh masuk, kita akan letak. Iaitu, bila sebuah batang konkrit, tegangan berlaku sebelah bawah, di situlah kita letakkan besi. Boleh diterima. So, apabila kita masukkan besi, dia ada kekuatan yang akan berlaku pada struktur tersebut. Ini contoh. Kekuatan yang ada pada struktur tersebut yang boleh menahan beban. Yang kita tengok, ini bila dah berlaku penambahan besi, secara tak langsung struktur tersebut telah mempunyai daya tahan terhadap beban yang dikenakan. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua, yang tadi material. Yang kedua, safety factor. So, bahan yang digunakan dalam pembinaan mesti dilindungi dengan safety factor. Okey, terutamanya struktur yang menanggung beban yang tinggi lah. Okey, konkrit biasanya cenderung untuk berlaku kesilapan sama ada dari segi bajuhan, semasa penempatan dia, semasa mampatan dia, kemudian curing dia, kita tak mengikut spek, so cenderung untuk gagal. Jadi, kesilapan-kesilapan error-error di sini akan di-cover oleh safety factor lah. Okey, untuk mendorong, membantu dia mengurangkan kesan daripada kesilapan tersebut. Okey, mari kita tengok. Partial factor of safety for load. Okey, jika berlaku error dan sebagainya, so di situ akan ada safety factor. Apa tujuan safety factor ni? Okey, yang pertama sekali, jika kita tengok. Okey, yang pertama sekali, jika kita tengok dengan adanya safety factor ni secara tak langsung design assumption and inaccurate of calculation kita boleh cover, iaitu jika berlaku kesilapan dalam andaian ataupun ketidaktepatan pengiraan boleh di-cover dengan safety factor. Yang kedua, possible unusual load increase, iaitu penambahan okey. Partial factor of safety for load. Keperluan safety factor yang digunakan bagi tujuan untuk mengatasi isu-isu berikut. Iaitu yang pertama sekali, design assumption and accuracy of calculation. Iaitu kesilapan dalam membuat andaian ataupun ketidaktepatan pengiraan. Itu yang pertama. Yang ketiga, possible unusual load increase. Iaitu penambahan beban secara luar biasa. Okey, yang ketiganya pengagihan semula tekanan yang tidak dijangka, penambahan yang secara tiba-tiba maksudnya begitu. Kemudian construction in accuracy, iaitu ketidaktepatan semasa pembinaan. Ini juga boleh dibantu dengan adanya safety factor. Okey. Okey, ini ialah bentuk safety factor lah, jumlah ataupun angka safety factor yang digunakan. Baik, kita ada dua, satu BS standard, satu Euro code. So, untuk kita, kita pakai BS standard. Jika untuk dead load, kita safety factornya ialah 1.4. Manakala impose load ataupun beban kenaan, safety factor dia 1.6. So, dapat saja jumlah dead load, kita akan darabkan dengan 1.4. Dapat saja jumlah live load, kita darabkan dengan 1.6. Okey, ni safety factor dia. Okey, yang digunakan. Okey, design method. So, design method based on limit state method. Kemudian, so yang penting sekali semasa reka bentuk kita menggunakan ultimate limit state, iaitu kita sebut sebagai reka bentuk muktamad. Okey, ultimate limit state. Contoh. Ini contoh. Kita ada ultimate limit state dan serviceability limit state. Mari kita tengok weather. Okey, ni serviceability limit state. Maksudnya, kita reka bentuk bangunan akan berlaku pertambahan beban yang berlaku tu akan melahirkan bentuk
keretakan, pecah dan sebagainya. Walaupun bagaimanapun, ini bukan kegagalan struktur yang sebenar. Ini cuma di peringkat awal sahaja. Ada ketikanya kegagalan struktur serviceability menzahirkan. Ini adalah contoh serviceability limit state, di mana apabila berlaku kegagalan, dia bukan kegagalan yang mutlak lah. Maksudnya kita akan nampak keretakan, pecah dan sebagainya, tapi bukan kegagalan yang sebenar. So kegagalan sebenar akan berlaku apabila ultimate limit state. Maksud kita reka bentuk bangunan sepatutnya sehingga bangunan tersebut untung. Jika berlaku keretakan tu, belum masa ada lagi. Okay, that's why ada setengah keadaan macam disebut tadi, kita akan panggil jurutera untuk menilai bangunan tersebut selamat ataupun tidak. So yang penting, ultimate limit state ni mesti, struktur tersebut mesti berada dalam condition durability. Bangunan tu mesti lasak, tahan cuaca dan sebagainya. Kemudian fire resistant, mesti tahan api. Tahan api ni bukan bermaksud tidak terbakar, dia terbakar, tetapi tempoh masa untuk dia runtuh ni, dia ada tempoh masa tertentu. Okay, kemudian based on ultimate limit state, ultimate limit state kita design bangunan sehingga bangunan tersebut runtuh. Okay, kemudian kita ada pula serviceability limit state. Serviceability ni maksudnya kita dah nampak lah keretakan, pecah dan sebagainya. Kemudian last sekali, special limit state, iaitu bangunan tersebut runtuh disebabkan oleh gempa bumi, letupan dan sebagainya. So ni dia punya standard untuk tujuan reka bentuk. Baik, so code of practice. Code of practice ialah kod amalan yang digunakan. Baik, umumnya semasa reka bentuk ni, jurutera sentiasa berpandukan kod amalan praktis atau piawaian reka bentuk, iaitu satu dokumen mengenai amalan-amalan terbaik yang digunakan oleh para jurutera lah. So semua ni based on BS 8110. So dalam ni diterangkan lah part 1, part 2, part 3 dan sebagainya. Okay, last sekali, explain load acting on structure. Terangkan beban yang bertindak pada struktur bangunan. Baik, so kita tengok, struktur yang dibina mesti berupaya memikul beban hidup dan beban mati, ataupun impose load, ataupun beban kekenaan. So dead load, life load. Okay, so load acting on structure. So load acting on structure ni, ataupun load yang bertindak pada bangunan ni, dia pecah kepada tiga. Dead load, impose load, wind load. Apa itu dead load? So dead load ni merupakan beban yang tetap dan tidak banyak berubah lah sesuatu nilai itu semasa kita buat anggaran. Contohnya safe weight, berat sendiri bangunan. Kemudian kita ada shielding, services. Kemudian kita ada finishes, kemasan lantai dan sebagainya. Itu untuk dead load. Asalnya dead load ni safe weight ataupun berat sendiri bersama dengan beban yang dikenakan secara tetap. Itu dead load. Kemudian impose load. Okay, impose load ni beban ataupun beban kenaan ni sentiasa berubah-ubah seperti jumlah manusia ataupun penghuni bangunan, kemudian perabot, ya, hujan, salji dan sebagainya. So beban ni adalah beban kenaan yang sentiasa berubah-ubah. Okay, so impose load. Seterusnya beban angin, wind load. Beban ini bergantung pada lokasi, bentuk, dimensi bangunan, had laju angin di sesuatu kawasan. So kaedah anggaran ni boleh dirujuk kepada code of practice lah. Okay, CP 3, chapter 5 part 2. Ini cerita tentang load yang tidak pada bangunan lah. So dia ada dead load, impose load, wind load. Dead load ni safe weight. Okay, kemudian impose load, beban kenaan. Okay, then wind load, angin di sesuatu kawasan. So ni load lah sebuah bangunan, macam mana dia berubah. So kita ada dead load, life load, wind load dan sebagainya. So akan dikenakan pada bangunan daripada atas hingga ke bawah lah. So dia akan bergerak daripada satu tempat ke tempat yang lain, daripada atas hingga ke bawah. Okay, so ni pun samalah, karakteristik dead load, benda yang sama dibincangkan tadi. Ni contoh dah. Safe weight, berat sendiri lah. Beam, column, slab, kemudian wall dan sebagainya. Kemudian dead load, superimposed dead load. Asalnya beban hidup tapi dikenakan secara tetap dan tidak berubah. So consider as a dead load. Okay,
Ni rupa deadload lah. So dia bangunan yang kita siap, so deadloadnya akan bawa ke bawah. So dia ada nilai yang standard yang telah disediakan. So kita just pakai ya. You make sure kenal pasti bangunan ni untuk apa dan load yang digunakan berapa. Okay, baik. So kita dah live load. Live load ni sama ada manusia, orang ataupun furniture yang boleh berubah-ubah. Ha, so kalau kita tengok berbeza antara satu tempat dengan tempat yang lain lah. So dia ada live load ni. Okay. So karakter dia pun sama. Bergantung pada penggunaan bilik tersebut. Ha, ada bilik, bilik tidur, ada bilik store dan sebagainya. So setiap satu berubah-ubah dan berbeza-beza. Right. So ni design load. Kita dapat saja dead load tadi. Kita darabkan dengan 1.4. Dapat saja live load tadi. Kita kalikan dengan 1.6. Okay. Untuk tujuan dia akan bentuk. Ha, ni. Ni jadual dia lah. Ultimate limit state. Dead load and imposed load. 1.6, 1.4. Okay. Ni agihan lantai dia. Macam mana beban tu berada. So, ni perlukan pengiraan. Okay. Baik. Ni pun sama juga. Agihan lantainya. Kiri dan kanan. Ni pun sama. Okay. Berlaku begini. Baik. So, beban daripada lantai ni akan pindah ke beam. Beam pergi column and column tu footing. Right. So, ni dia mula berubah lah. So, daripada atas, turun lagi. Okay. Bergerak lagi. Masuk lagi. Hingga ke dalam tanah. Alright. So, conclusion. So, secara kesimpulannya, struktur konkrit bertulang ni, khususnya bangunan, direka bentuk untuk memenuhi keadaan had mutamat lah. Itu ultimate limit state dan disemak dalam keadaan kebolehkhidmatan ataupun serviceability. Okay. Proses ini penting kerana fungsi utama elemen struktur bangunan adalah untuk menanggung beban tanpa membahayakan penghuninya. Okay. Semua proses ini perlu dilaksanakan secara bersama dengan mengambil kira ketahan lasakan struktur konkrit bertutulang berkenaan bermula daripada peringkat reka bentuk, pemilihan bahan dan pengendalian projek semasa proses pembinaan. So, sekian saja untuk kali ini. Jumpa lagi. Terima kasih. Bye-bye.